Operasi Cari Lamat Mangsa Tanah Jelos G. Vijaya Lakshmi dihentikan hari ini selepas memasuki hari ke-9. Keputusan dibuat setelah meneliti segala aspek dan pandangan dari pakar termasuk semua pihak terlibat. Perinciannya bersama Muhammad Raswin Setia di Jalan Masjid India. Baik, Otto, tepat sekali. Itulah yang diumumkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan, Dr. Zaliha Mustafa, melalui sidang media yang dibuat sebentar tadi. Search and Rescue bertukar kepada Search and Recovery. Bermakna Search and Rescue ataupun Cari Lamat ditamatkan hari ini dan akan transisinya kepada Search and Recovery oleh pasukan yang sama. Sebelum itu, kita nak ucapkan terima kasih setinggi penghargaan kepada semua pasukan SAR yang terlibat dalam operasi selama 9 hari ini. Keputusan ini dibuat hasil dapatan yang dikongsi bersama merangkumi aspek keselamatan kepada pasukan SAR itu sendiri yang melakukan operasi pencarian, dan pandangan ataupun dapatan ini adalah hasil daripada semua kepakaran yang terlibat, dan keselamatan di sekitar kawasan lokasi ini juga diambil kira dan menjadi antara faktor yang akan diteliti. Rutin harian di Jalan Masjid India akan kembali seperti biasa dengan meneliti ataupun mengutamakan aspek-aspek keselamatan warga setempat di Jalan Masjid India ini. Dan Dr. Zaliha Mustafa juga berkongsi antara what's next ataupun apa akan dilakukan pada masa hadapan, terutama daripada agensi Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL, antaranya adalah pemetaan utiliti dan kajian struktur tanah akan dilaksanakan. Dan selain daripada itu, segala pembangunan yang akan berlaku di ibu kota Kuala Lumpur ini harus mempunyai laporan geoteknikal sebelum dilaksanakan, dan susulan daripada mangsa G. Vijaya Lakshmi yang telah pun terjatuh dalam tanah Jerlus dan dipercayai hilang dalam saliran kumbahan ataupun pembentungan IWK ini, dan pemberhentian operasi SAR pada hari ini. Pihak Konsulat India juga telah memberi penghargaan kepada segala usaha pencarian pasukan SAR selama 9 hari ini. Turut diselitkan dalam sidang media itu tadi, nasihat daripada Dr. Zaliha kepada orang ramai untuk mendapatkan berita-berita yang sahih daripada pihak berwajib dan elak percaya kepada sebarang spekulasi yang ditularkan. Pada masa yang sama juga, beliau turut meyakinkan orang ramai dalam sidang media tadi, Kuala Lumpur secara amnya adalah selamat. Baik, itu sahaja yang saya dapat kongsikan dari Jalan Masjid India. Sekali lagi, operasi Search and Rescue untuk G. Vijaya Lakshmi dihentikan dan transisinya bertukar kepada operasi seterusnya, iaitu Search and Recovery. Kembali kepada Otto di Angkasa Puri. Silakan.